KPM Salam sejahtera anda sedang menonton Sukses SPM 2021 Pecutan bersama dengan saya Sean Steven selaku hos anda Dan untuk hari ini mata pelajarannya adalah pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik Di mana kami akan memberikan tumpuan kepada kertas satu Jadi kepada mereka yang sedang menonton sekarang anda bakal menduduk SPM kan Jangan ke mana-mana pastikan anda berikan perhatian yang sepenuhnya Kerana kami akan memberikan kepada anda tips-tips dan juga teknik menjawab untuk anda mendapatkan skor A. So, setiap minit pun jangan terlepas dan jangan ke mana-mana. Tapi sebelum tu, apa kata kita tengok profil guru pada hari ini? Dan untuk hari ini bersama dengan kita uh, adalah Cikgu Zaharatu daripada Sekolah Menengah Teknik Melaka. Hai Cikgu, apa khabar? Ya, yeah, khabar baik. Okey, baiklah Cikgu. Hari ini kita akan fokus kepada apa, Ego? Hari ini kita akan buat Kertas 1 yeah. untuk uh, subjek pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik. Okey, baiklah Cikgu. Jom kita mulakan. Silakan, Ego. Okey. Okey, kita akan mulakan untuk Kertas 1 hari ini. Okey. Uh... Kita tengok sepintas lalu ini adalah uh, tajuk okay, yang ada di dalam BSKP pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik. Okay, yang mana modul tiga tempat? Okay, kita ada modul tempat. Ini adalah tajuk-tajuk. Uh, uh, ada tiga modul dalam tempat dan ada lima uh, modul dalam tingkatan lima. Okay, uh, dan seterusnya. Okey, ini adalah standard kandungan. Maksudnya tajuk-tajuk yang ada di dalam modul ni tadi. Okey, okay, yang mana untuk tempat kita ada uh, dunia kejuruteraan elektrik dan elektronik untuk modul yang pertama, modul yang kedua dan ini modul yang ketiga yang sebelum ni kita dah belajar sebelum ni dengan Cikgu Kamaria. Okey, untuk yang tingkatan lima, okey, kita ada tajuk-tajuk yang ada, okey. Untuk uh, sistem elektronik analog Uh, kemudian kita ada sistem elektronik digit dan pengawal boleh atau cara itu PLC Dan kita ada projek akhir okay, Yang telah juga dikongsikan oleh cikgu-cikgu kita yang sebelum ni Cikgu Muhammad, cikgu Nas untuk sebelum ni yeah. uh, Dan kalau kita tengok untuk yang seterusnya Untuk format kertas Sebenarnya kita ada kertas satu dan kertas dua, Sean. Ya, cikgu. Okey, kita kertas dua ni, kita dah dah buat, budak dah habis dah buat menjawab untuk kertas okay. dua ni. Yang mana kertas dua ni adalah projek akhir. Pelajar dia menulis laporan bertulis, folio dan uh, sekali dengan pembentangan. Okey, proses ini dah berlaku. Yang mana markah ni memang kita ambil adalah masih lagi uh, 100% untuk pelajar. Cuma wajaran untuk pelajar 30% saja yang kita ambil. Jadi secara tak langsung pelajar dah ada markah pada dia dah ada dah 30% kalau maksimum uh, kerja khusus yang dibuat ni adalah uh, terbaik. Yeah. Okey dan untuk hari ini pelajar untuk hari ini untuk kertas satu okay, yang mana pelajar akan uh, menjawab secara bertulis okey kita ada masa 2 setengah jam sahaja untuk uh, uh, menjawab soalan ini yang mana untuk soalan ni kita ada bahagian A 20 soalan, yeah. yang mana soalan tu adalah berbentuk subjektif. Bukannya semua ABC yang boleh kita bulat-bulat ataupun cari sahaja. Yeah. Okey, markah untuk bahagian A ni kita ada 60 markah. Okey, 60 markah. Dan untuk bahagian B, kita ada 4 soalan. Yang mana 4 soalan, satu soalan ni akan membawa 15 markah. Jadi kalau ada 4 soalan, kita ada 60 markah. Yeah. So, 60 markah ni semua sekali kita akan jumlahkan 120... Tetapi kita ambil hanya 70% saja untuk wajaran markah untuk kertas satu yang akan pelajar duduk pada 15 hari bulan ni. So bila kita campurkan dengan yang kertas dua ni, okay, pelajar akan dapat 100% untuk membolehkan dia skor A+. Ah. Okey. Okey, ini adalah uh, konstruk ataupun soalan yang dibuat untuk bahagian A dan bahagian B. Okey, konstruk-konstruk yang ada sini, okey, seperti untuk bahagian A ni, okey, kita akan uh, konstruknya adalah terdiri daripada uh, terminologi, fakta, convention, urutan, pengelasan, uh, kriteria, metodologi, prinsip dan generalisasi. Walau bagaimanapun, okay, kita tak perlu okay, pelajar calon, calon tak perlu nak hafal pun benda ni okay, Tak perlu Cumanya untuk bahagian A ni Bahagian A, kita akan soalan tu adalah jenis Uh, beri okey maksudnya ada jawapan di pada soalan tu ada jawapan oh dah ada okay. dah ada jawapan okay. pelajar cuma menulis jawapan apa yang dirasakan wajar dan perlu untuk membolehkan mereka memperoleh markah tadi adalah 60 markah yeah. okey kalau misalnya tidak ada idea untuk menjawab okay? saya nasihatkan jangan biarkan kertas tu kosong orang yang dia ketah ni kosong kalau dia tidur kan. dia tidur <laughs> dia biarkan ketah ni kosong. Yeah. Okay, kita tak nak tidur. Okay, jawab sepenuhnya sebab okay, jawapan ni kalaulah pelajar tidak ada idea untuk jawapan ni tengok balik baca pada soalan. So kita lakarkan. Kita contengkan di ruang-ruang yang sepatutnya supaya markah tu kita perolehi. Okay. Untuk yang bahagian konstrak, uh, untuk bahagian B pula. Okay, yang tadi kita kata konstrak ini, lima jenis konstrak yang kita Uh, buat untuk soalan bahagian B ni walau bagaimanapun daripada 5 ni kita pilih 4 saja 4 ni boleh mana-mana okay daripada 5 ni kita boleh keluarkan 4 konstruk uh, untuk uh, yang boleh kita tanyakan kepada calon ya yeah. okey yang ini okey yang ini untuk bahagian B re, uh, adalah respon terhad dan respon terbuka cuma yang untuk bahagian B ni memang kita kata kalau bahagian A dia bantu untuk calon Uh, menjawab sebab dalam uh, kertas soalan tu ada jawapan baca betul-betul ada jawapan tapi di sini okey dia macam tidak ada jawapan walaupun kita kata tidak ada jawapan jangan panik okey relax dalam soalan yang diberi kalau pun kita tidak ada idea untuk menterjemahkan jawapan okey kita boleh kata contoh kalau prosedur kita boleh uh, Uh, apa ni kita boleh listkan ataupun kita boleh uh, tuliskan nah, kan. yeah. gariskan yeah. mm -hmm. okey apa yang patutnya langkah pertama kedua dan ketiga dan seterusnya yeah. okey cuma untuk mencipta ataupun reka cipta ni ini kena sedikit idea yang mana untuk saya nasihatkan untuk bahagian B ni okey apa yang cik-cikgu bagi pada semua-semua pelajar okey uh, sebab ni kita memang semua mode adalah latih tubi kan yeah. ulang kaji untuk membolehkan pelajar menjawab Okay, contoh untuk soalan reka cipta ni jika tidak ada idea langsung untuk membuat, okay, tengok balik soalan. Lukis semula pun tak apa. Apa yang soalan tu pamerkan? Okay, ha. kalau tidak ada idea, yeah. okay, uh, lukis semula supaya jawapan yang kita tuliskan pada kertas tu tidaklah kosong semata-mata. Okay, okay, kita tengok seterusnya. Okay, ini adalah contoh soalan kertas satu. Kita okay, contoh soalan kertas satu ni tadi iya. pada bahagian A, kita contoh soalan eh. Okey. CPR adalah satu kaedah yang digunakan dalam pertolongan dalam pertolongan cemas. Okey. Baiklah cikgu, sebelum kita teruskan dengan soalan contoh kertas satu ya kita akan beraksi ketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021 pecutan. Didik TV KPM Didik TV KPM anda sedang menonton sukses SPM 2021 pecutan dan mata pelajaran pada hari ini adalah pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik. Dan sekarang kami akan memberikan tumpuan kepada contoh soalan uh, bagi kertas satu bahagian A. Baiklah cikgu, jom kita mulakan. Okey, kita teruskan. Contoh kertas satu bahagian A ini tadi, kita contoh. Okey, CPR adalah satu kaedah yang digunakan dalam pertolongan cemas. Okey tulis 1 2 3 4 dan 5 untuk menunjukkan urutan yang betul kaedah melakukan CPR pada ruang yang disediakan. Okey urutan 3 telah diberi. Okey ini dia bagi soalan. Okey bagaimana kita nak jawab soalan ni? Okey katalah kita hilang tak ingat ke kan? tak ingat langsung tak ingat. Okey yang logiknya okey tadi saya kata 3 telah diberi kan? 3 telah diberi. Okey tak apa. Kalau disuruh susun semua pun tak apa. Okey yang pertama yang, yang patut calon tengok yang pertama kita isi yang pertama dahulu. Kemudian kita isi yang kelima. Apakah logik-logiknya untuk yang pertama? Okey. Yang pertama terlentangkan mangsa dan angkat dagu. Ini logik yang pertama. Takkan tiba-tiba kita terus periksa untuk kereta pertanyaan yang, yang pertama kan? Tak logik tadi tadi. Ini langkah yang pertama. Okey. Kemudian kalau kita tengok, okey, ini adalah langkah yang kedua, periksa dengan mendongakkan kepala mangsa 90 darjah dan lakukan pernafasan mulut ke mulut. Okey. Yang ini ada yang ketiga, kalau soalan diberi maksudnya maksudnya uh, tidak tidak perlu dijawab lah. Maksudnya ini bonus bagi kita, kita dah ada. Okay. Dan ini adalah keempat, tiada denyut, lakukan hembusan, hembusan pernafasan. Okay. Dan ini adalah yang kelima. Tadi saya kata jika tidak ada idea untuk menjawab. Okay. Bila tidak ada idea untuk menjawab, yang pertama, datakan dulu apakah logiknya untuk langkah yang pertama. Okay. Kemudian apakah logiknya untuk langkah yang terakhir. Okay. Ah, itu kita tanya dulu. Kita tandakan itu dulu. Logiknya. Okey? Macam mana kita nak tengok kat sini? Kat sini mestilah kita kata... ...masa dalam keadaan... ...barengkan masa dalam keadaan pemulihan. Okey? Ini adalah logiknya. Bila pemulihan mestilah logik yang terakhir. Sebab yeah. masa dah relax kan? Okey? Kemudian dua dengan empat ni... Okey, ini tengoklah secara... Uh, secara logik apa yang sepatutnya didahulukan apakah yang sepatut di dikemudiankan boleh juga soalan ni diberi dalam bentuk gambar macam ni dalam bentuk penyataan boleh juga diberi dalam bentuk gambar bermaksud kalau bentuk gambar maksudnya calon kena tengok apakah bentuk gambar untuk uh, pemulihan mesti bentuk masuknya mangsa tu dah keadaan relax terbaring okey ya yeah. uh, untuk periksa dengan mendongakkan mestilah ada gambar yang didongakkan macam so kita kena pandai bezakan untuk untuk yang yang soalan urutan begini. Okey, cikgu. Okay, Okey, uh, okay, yang kedua. Kita contoh yang kedua. Okey, masih lagi bahagian A untuk bahagian A ni. Okey, rajah menunjukkan satu liter RLC dan gambar rajah pempasa Okey, ini lita, ini gambar rajah pempasa dia. Okey, kalau kita tengok ni soalan suruh cari galangan. Okey, dapat soalan begini berhati-hati. Kita tengok dulu komponen yang diberi ni, adakah nilainya uh, contoh kat sini tidak ada nilai. Itu sebab diberi uh, gambar raja pemfasa ni. Dan kalau nilai ni unitnya dalam mikrofarad untuk kapasitor biasanya yang ini kita kena jadikan dulu nilainya kita tukarkan dulu dalam regangan kemuatan. Jangan terus ambil dicampurkan semua tidak boleh. Okey sebab ini unit yang lain, ini unit yang lain. Kita tahu galangan unit ada dah dalam ohm. Jadinya okey bila di sini kalau kita nak berpandukan kepada litar ni Komponen ni saja untuk kita buat Uh, galangan untuk mencari uh, nilai kita tak akan dapat selesai masalah sebab kita tak tahu nilai ni. So di bagi rajah ni kita bentukkan dia baru kita nampak segi tiga. Okey segi tiga galangan ni. Yang mana sini adalah sudut 30 darjah. So untuk kita jawapan kat sini kita boleh gunakan theorem patigres ataupun trigonometri. Okay. okay untuk matematik ni. So kat sini kita jawab kat sini kita dah ada nilai r kita dah ada. R kita dah ada so kita gunakan Uh, formula untuk mencari galangan ni tadi Z di sini I pertenas kan okay, Ini matematik saja. Okey dengan menggunakan formula Z sama dengan R iaitu perintang ni tadi okey R sini R adalah 100 dalam uh, dalam litar yang diberi okey bagi dengan cos theta okey ini adalah trigonometri okey kita bagikan masukkan nilai tekan kalkulator letak dua tempat perpuluhan dah cukup dah untuk jawapan okey Uh, sekiranya, okay, uh, diberi nilai ini adalah uh, dia uh, suruh uh, cari nilai regangan. maksudnya regangan kalau begini ke okay, regangan bermaksud sifat regangan ini dia adalah bersifat kearuhan, sebab magnitude ke atas. Yeah. okay, kalau uh, uh, magnitude ke bawah dia bersifat uh, kemuatan. okay, sifatnya. So, di sini kita boleh cari untuk perbezaan, berapakah beza, sini adalah beza di antara, uh, kalau di sini XL tolak dengan uh, XC, yang mana unit sini adalah unit dalam ohm tadi. So, formula ni kena ingatlah, kalau tak ingat formula, kita tak boleh nak selesaikan masalah juga kan. Oh. Okey, dan seterusnya, kita pergi kepada contoh soalan kertas satu pada bahagian B pula. Okey, pada bahagian B, saya kata tadi, untuk satu, kita ada empat soalan tadi, satu soalan akan bawa 15 markah. Okey kita tengok rajah menunjukkan 1.80 sambungan diod silikon. Okey diod silikon dalam kepala kita terus ada okey uh, volt, uh, voltan yang sus, uh, voltan yang susut pada diod ni adalah 0.7. Ya. Yeah. Okey dan sebelum kita menjawab soalan ni kita buat analisis dulu. Apa analisis yang perlu kita buat? Okey di sini kita tengok dalam keadaan ni kita tengok sini lita, suis ni adalah dalam keadaan terbuka. Yeah. Bila dalam keadaan terbuka arus tidak dapat mengalir kan? Okey dan di sini pula kalau kita tengok okey soalan ni Okey, untuk lukisan ni ini adalah daya dalam keadaan pincang balikan, pincang songsang. Si jadinya arus bila pincang balikan di sini atau pincang songsang di sini, dia seolah umpama lita buka, tidak ada arus yang mengalir di situ. Okey, cumanya di sini arus kita boleh mengalir daripada D1 sini tadi dah buka, tidak ada laluan dia berhenti kat situ. Okey, dia terus ini kita boleh applykan hukum hukum kicau voltan di sini. Okey di sini ah itu kita perlu kena buat analisis dahulu untuk kita lihat a uh, bagaimana uh, apa, apa ni uh, soalan tu yang kita nak tafsirkan. Okey kita tengok soalan. Okey soalan minta arus ID1, sini arus ID1, voltan susut pada perintang R3, mana R3 sini R3 dan kuasa yang dilepaskan ataupun lesapan kuasa pada perintang R1, mana R1 sini R1. Okey Bagaimana kita nak buat di sini? Okay, kita mesti ada tadi saya kata pengetahuan kita tentang hukum kicau voltan. Seeloknya kita tahu juga hukum kicau arus. Okay, walaupun sini kita tak pakai dan kita mesti uh, uh, tahu juga hukum ohm. Tiga benda tu mesti ada pada kita untuk mesti ada kita perkemaskan. Okay, so soalan bagaimana arus kita nak cari arus ID satu ni ID satu laluan ID satu di sini. Okay, dia akan maksudnya ID satu I satu ni sama laluan dengan ID1 ni tadi sama laluan okey sama laluan maksudnya ini adalah dalam satu laluan litar tertutup okey okey so bagaimana kita nak selesaikan kita nak cari ID1 okey kita ada dua perintang kat sini dua perintang R4 dengan R3 ini secara siri, siri ah ha, yang ya. ni kalau pelajar tak dapat nak selesaikan siri ke selari Ha tu memang tak dapatlah nak tolong kan okey so sini kita settlekan dulu tunjukkan rintangan jumlah berapakah rintangan jumlah walaupun saya kata daripada kepala kepala kita kita boleh baca ar jumlah berapa kan tunjukkan jawapan kita kata mesti bermula dengan formula masukkan nilai okey masukkan nilai kita ada r3 nilai r3 ini 5600 ohm ni sama juga nilainya kan? ni 5.6 kilo ohm okey benda perkara yang sama okey masukkan nilai okey baru kita tuliskan jawapan okey dasar sini 2 markah kat sini Okey, kita belum selesai lagi. Ba ini kita baru cari rintangan jumlah. Okey, belum selesai lagi. Baru cari rintangan jumlah. Soalan dia nak arus. Okey, suruh so, anda arus. So, formula arus kita boleh gunakan hukum ohm yang mana uh, V asal formula. Okey, kita ambil untuk cari I1 ni. Asal kalau tak ingat formula kita buat begini. V sama dengan IR. Ini formula, ini hukum ohm yang perlu kita tahu. Okey, yang mana kita nak cari I. Okey, V mesti bagi dengan R tetapi di sini okey tetapi di sini R di sini adalah rintangan jumlah. So rintangan jumlah kita masukkan dan voltan yang wujud di sini VS yang wujud di sini dia ada voltan diod. So kita kena tolak kan. Okey ini yang kadang-kadang pelajar dia terlepas pandang ni. Okey dia terus saja ambil voltan jumlah. Dia terlupa yang sini ada diod. So kena tolak dulu voltan diod bagi dengan baru bagi dengan rintangan jumlah. Okey, kita masukkan nilai, baru tulis jawapan. Jawapan cukuplah dua tempat perpuluhan sudah memadai. Okey, untuk bolehkan uh, dua markah. Okey, kuasa yang dilepaskan oleh perintah R1, sini tadi perintah R1, kita tahu ini adalah dalam keadaan pincang songsang tadi. So, maksudnya lita dalam keadaan terbuka. Tidak ada arus yang mengalir, tapi ya, kita bagi juga formula. Kita bagi formula. Okey, kita bagi formula. Oh, sini sudah salah. <laughs> Okey, oh dia, dia tak betul. Okey, ini sebenarnya arti. Sebenarnya kan VR1 maksudnya VR1 di sini. Okey, VR1 sama dengan Okey, kita arus sama mengalir. Kalau dia tak label tak apa. Kita letakkan label kita ir 1 bermaksud arus sama mengalir pada R1 kita darabkan dengan perintang dia adalah uh, R1. Okey, R1. Sekarang di sini tadi ini adalah tidak ada arus tadi sebab laluan adalah pincang balikan tu. Yeah. So kosong di sinilah. Kosong kita darab dengan apa benda banyak pun sini 1k jawapan akan jadi kosong. So sini kosong kerana apa tadi? Kerana awak tuliskan sikit kerana di berapa? Di 3. Okey, kerana di 3 dalam keadaan pincang Uh, sonsang D3 ya eh, Pincang Sonsang Sini kita tahu Ini positif Dia jumpa dengan ketok kan Negatif So D3 dan kadang, kadang Pincang Sonsang Buatkan sedikit langkah kerjanya Okey untuk membolehkan Kita dapat dua markah ni tadi Jangan terus tulis kosong saja, Okey oh. buatkan sedikit langkah kerjanya Okey okay, kita tengok soalan yang seterusnya Okey bahagian B Okey bahagian B Sekiranya Swiss ditutup Maksudnya Swiss ni ditutup Okey sekiranya Swiss ditutup dan susut voltan berentasi perintang R2 adalah 4 volt. Ni, R2 di sini, ni dia kata adalah 4 volt. Okey, voltan susut pada dia, tanya, hitungkan voltan susut pada R4. Okey, R4, sini, voltan susut pada R4, arus ID2, arus di sini. Okey, arus pada laluan AB ni dan lesapan kuasa pada cabang AB. Okey, bagaimana kita nak buat? Voltan susut pada R4. Ni tadi ada okey, voltan susut R4. Ini adalah litar selari. Okey, ini selari. Bermaksud voltan di sini sama dengan voltan AB ni sama dengan voltan yang susut pada R4. Okey, voltan pada R4. Okey, so bagaimana kita nak uh, buat Okey, kita cari VR4 yang mana VR4 tadi kita tahu sama dengan VAB. VR4 ni sama dengan VAB sebab ini adalah lita selari. So, kalau kita tak jelas lita siri selari, ini ada masalah untuk uh, nak selesaikan soalan ni. Okey, so kita sambung, kita tahu VD2 tadi adalah, uh, ini adalah diod silikon. So, kita dapat 0.7. Okey, tulis formula dahulu. Okey, yang ini formula VAB adalah 2 VAB ni voltan daya tambah dengan voltan yang susut pada R2 tadi adalah 4 so kita akan dapat uh, jumlah voltan. Okey dan seterusnya okey kita nak mencari arus pada ID2. Okey ID2 arus di sini tadi. Okey dengan menggunakan hukum Ohm VAB voltan keseluruhan ni kita tolak dulu dengan V2. Kenapa kita tolak dengan voltan daya ni sebab laluan sini adalah jumlah VAB dan dalam jumlah ni dalam laluan ni ada daya so kita kena tolak dulu daya baru kita bahagikan apa beban yang wujud dalam uh, rintangan tersebut so beban yang wujud adalah R2 so kita bahagikan inilah formula yang perlu kita tulis okey untuk melayakkan calon dapat markah untuk formula ni baru kita masukkan nilai okey R2 tadi adalah 1000 ohm okey 1000 ohm 1000 ohm sama dengan 1k ya. so kita bahagikan dapatlah Uh, jawapan. Okey. Dan seterusnya kita mencari okay, kuasa lesapan kuasa pada PAB. Okey, antara voltan A dengan B ni. Okey, formula untuk kuasa P sama dengan I kuasa 2R, P sama dengan IV. So mana-mana pun uh, boleh kita gunakan asalkan maklumatnya ada. Okey. Dan kita masukkan tadi maklumat ID 2 kita ada maklumat ni tadi dan VAB adalah 4.7 uh, volt Okey, kita darabkan uh, jawapan yang kita pamerkan itu saja. Okey. Kalau jawapan ni banyak-banyak, saya kata letak dia dalam dua tempat perpuluhan saja. Okey, baiklah cikgu dan sebelum kita teruskan, kita akan berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021 Percutan. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali semula menonton sukses SPM 2021 pecutan dan mata pelajarannya adalah pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik. Dan sekarang kita akan teruskan dengan bahagian B. Silakan Cikgu. Okey, kita teruskan untuk soalan yang nombor dua ya. Kamu saya kata tadi kita ada lima soalan untuk bahagian B. Kita boleh pilih mana mana hmm. uh, boleh jadi. kita tengok soalan contoh untuk soalan bahagian bahagian B untuk soalan nombor dua. Okey, jadual satu menunjukkan operasi satu sistem untuk mengawal dua lampu. Okey. Ini adalah soalan PLC yang mana uh, calon kena uh, faham uh, proses dia. Okey, kita tengok operasi ini. Semua lampu tidak berfungsi di awal kendalian. Apabila punat tekan PB2 001 ditekan, lampu merah 01000 menyala. Okey, selepas punat tekan PB2 0001 dilepaskan, Lampu merah masih menyala kerana arus mengalir melalui sesentuh dalaman, iaitu sesentuh pemegang 010000. Okay, selepas 30 saat, okay, lampu hijau 01001 akan menyala dan lampu merah 010000 akan terpadam. Punak tekan PB10000 akan memadamkan kedua-dua lampu itu. Okay, soalan dia, berdasarkan jadual yang diberi, Lengkapkan gambar rajah tangga dan arahan kod mnemonik yang setara dengan jadual pada lampiran A. Okey, mana lampiran? Soalan ni kalau dia bagi lampiran maksudnya kita dah mudah sikit lah. Tetapi kalau tidak diberi lampiran maksudnya calon kena uh, uh, buat. Okey, untuk kita faham soalan ni kita kena yang pertama kita kena tahu. Okey, kita tekankan dulu, kita tahu untuk PLC ni, kita ada, ini adalah sesentuh lazim buka. Yang mana sesentuh lazim buka ni, um, maksudnya kalau begini kita buat, arus tidak boleh mengalir lah. Kan? Yang ini adalah sesentuh lazim tutup. Okey, maksudnya ini arus tidak boleh mengalir. Kalau sesentuh lazim tutup ni, maksudnya arus boleh mengalir. Okey, kita kena pastikan, kenalkan, macam mana kita nak tekan? Macam mana kita nak tahu? Okey bahagian untuk uh, PLC ni dia ada bahagian output dia ada bahagian input. Kita kenal pasti dulu yang manakah bahagian output. Okey. Sini ini kita kata bahagian input. Okey. Yang ini lampu merah. Lampu merah ini mestilah output. Okey? Output. Okey, kita tengok lagi sini. Okey, ini bahagian input ni tadi Okey, ini bila keadaan dilepaskan, maksudnya kita ada pemegang ke, uh, lampu merah ni terus menyala kerana ada keadaan uh, sesentuh megang yang megang laluan ni untuk membolehkan lampu ni terus menyala. Okey, yang ini selepas 30 saat bermaksud bila ada uh, perkataan ni, maksudnya kita kena ada timer, tim. Kita kena ada masukkan tim sini. Okey, kita ada masukkan tim. Okey. Okey, tim untuk yang pertama ni kita buatlah dia adalah tim kosong-kosong bermaksudnya timer yang pertama. Okey, lampu hijau, ni lampu hijau tadi output. Okey, lampu merah ini pun tadi output akan terpadam. Dan pun nak tekan PB1 akan memadamkan kedua-dua operasi tu. Okey, so kita tengok bagaimana uh, kita nak uh, uh, menjawab. Okey, soalan ni. Okey, kita nak menjawab ini tadi saya rasa dia berikan lampiran. Okey. Kalau kita tengok tadi, bagaimana kita nak mulakan uh, proses untuk menjawab tadi. Okey, kalau kita tengok soalan tadi, semua lampu tidak fungsi. Uh, maksudnya, di awal lampu tidak fungsi, di awal kendalian. Bermaksud dalam satu laluan, uh, laluan logik line tadi. Kita tengok laluan logik line. Maksudnya, mesti ada satu laluan yang belum ditutup. Yang maksudnya, yang kita kena tutupkan switch tu. Okey. So, kita tengok cadangan jawapan. Okey. Ini cadangan jawapan. Okey, yang tadi kita kata PB1 ni di uh, uh, dalam keadaan PB2 ni ini sekarang. Kalau kita buat ini logik lain pertama, kita buat sekarang ni. Kalau kita tengok ni, ni PB2, okey, yang saya kata bahagian uh, input ni tadi, okey, ini adalah output lampu merah. Dalam keadaan sekarang, maksudnya dalam keadaan uh, sekarang, okey, lampu merah belum menyala. Jadi kita dah memenuhi uh, kriteria yang pertama tadi. Okey, dalam uh, maksudnya yang pertama tadi adalah uh, semua lampu tidak fungsi di awal kendalian. Okey, uh, bila pun nak tekan PB2 ditekan. Ha, jadi, bila PB2 ditekan tadi, bila PB2, ini PB2 ditekan, ditekan bermaksud kita tutuplah. Ha, begitu. Bila kita tutup begitu, maksudnya baru arus boleh mengalir di sini, lampu merah. Di sini kalau kita tengok ada laluan, maksudnya lampu merah menyala. Yeah. Okey, lampu merah menyala. Bila lampu merah menyala, okey di sini lampu merah ni akan terus menyala sebab kita ada keadaan pegangkan diri ni tadi. Okey, macam mana kita nak tengok? Kita tengok output ni ni nilai dia data dia sama dengan data yang ni. eh? Okay, menyebabkan walaupun nanti bila uh, switch ni dibuka, tadi asalnya kita tekan. Okey, bila kita buka, bila kita buka katalah kita buka di sini, uh, lampu merah akan terus menyala. Okey, lampu merah. Kenapa boleh terus menyala? Sebab yang ni bila sini on, otomatik sini akan tertutup sesentuh dalaman ni. Bila tertutup, laluan arus kita boleh daripada live sini dia akan pergi terus untuk ke output. Ha, itu sebab kita tadi-tadi soalan, penyata, kenyataan soalan tadi. Okey, daripada kalau kita tengok kenyataan soalan. Okey. Punak tekan PB2 kalau satu dilepaskan. Lampu merah masih menyala kerana arus Mengalir sesentuh dalam. Ini kita kata keadaan pemegang ataupun keadaan pegang kendiri ini tadi. Okey. So, itu yang kita buat. Okey. Untuk laluan ni Kalau tidak ada laluan ni kita buat keadaan. Kalau tidak ada keadaan pegang kendiri ini, maksudnya apabila PB2 dilepaskan, maksudnya lampu merah ni dia akan terpadamlah. Ya, yes, Kan. Yes. Jadinya kita perlu uh, buat keadaan pegang kendiri supaya kita nak ikut uh, kendak uh, kenyataan soalan tadi. Okay. Okey. So bila kita dah bila awak dah design, okay, bila calon-calon dah design ni, saya nasihatkan kita refer balik pada kenyataan soalan. Adakah yang kita design ni yang kita reka ni memenuhi kehendak soalan tadi? Okey, pernyataan satu, pernyataan dua adakah memenuhi? Kalau dah memenuhi, maksudnya apa yang kita buat ni dah betul lah. So jangan risaulah, kita teruskan. Okey. So kita teruskan yang ni tadi. Okey, yang ni tadi data dia sama. Tadi bila bila kita kata PB2 ditekan, lampu merah akan menyala. Sini kita tengok data yang sama ini tertutup secara tak langsung sesentuh dalaman sesentuh lazim buka 010 pun akan tertutup. Kenapa tertutup? Tengok data yang sama sini data sama 0100 untuk bahagian output ni. Okey dia jadi input pula untuk logic line yang kedua. Okey. Data yang ni dia jadi input untuk logic line yang kedua untuk membolehkan arus mengalir ke tim. Okey. Kalau kita tak ada data ni kita buat macam mana kita nak arus petim uh, ni kita nak wujudkan kita nak uh, kita nak aktifkan so kita kena buat data ni output data lampu merah ni kita kena masukkan dia sebagai input okey supaya arus boleh mengalir ke tim yang pertama ni tadi tadi kita tengok masa tadi dia nak 30 saat so bila 30 saat kita masukkan nilai yang betul untuk kita masukkan masa untuk tim ni tadi so sini Maksudnya arus mengalir, tim akan aktif. Okey, belum lagi berfungsi dia buat aktif. Bila aktif selepas 30 saat barulah tim ni sesentuh lazim buka tim 00 ni akan tertutup selepas 30 saat. Sebab masa yang kita bari. Bila ni bila tertutup sini kita kalau te, kita tengok ni ini ada arus mengalir. Okey, selepas 30 saat lazim buka tim 00 akan tertutup. Okey, lampu hijau akan menyala. Okey, sebab ada laluan arus. Okay, bila lampu hijau akan menyala, okay, kita tengok sekarang dalam kenyataan dia nak tutupkan lampu merah kan? Okay, so di sini lampu bila lampu hijau menyala, kita tengok sini data. Data sini bila sini on, okay, data yang sama dia akan jadi off kat sini. Dia akan terbuka yang ni. Okay, bila terbuka sini, so lampu merah dia akan padam lah. Okay, so yang ni kita kita design, kita yang nak uh, lampu merah ni uh, padam, Maksudnya kita kena sesentuh dalaman ni kita kena jadikan dia awalnya uh, sesentuh lazim tutup supaya bila sini on lampu hijau dia menyala bila sini on sini akan off okey bila sini on dia akan off pada yang sama okey kalau sini uh, maksudnya kalau kita bagi sini sesentuh ni kalau kita bagi sesentuh lazim buka maksudnya bila sini on dia akan on ya yeah. ha okey ha, sekarang kita nak jadikan, kita nak stop lampu merah ni Mesti kita ambil data yang sama ni Kita buat pada laluan arus Supaya kita nak berhentikan laluan arus aa, Daripada awal sampai akhir Supaya lampu merah ni tidak berkenali So, bila kita buat design dita ni Bila kita design dita ni okay, Saya nasihatkan okay, Pelajar dia dah design kata dia dah design kan Bila dia design, kita tengok satu persatu tengok Dia ikut tak aa, kenyataan soalan yang diberi tadi Okay selagi dia tak ikut maksudnya kita kita tak betullah sebab kenyataan kita tadi tidak kita nak design nak reka uh, rajah tangga ni bergantung kepada penyataan yang diberi so bila dah siap buat yang ni okay, jangan tergopoh-gapah check balik soalan kita betul tak yang kita design ni mengikut tak penyataan soalan yang diberi okey dan untuk seterusnya soalan biasanya kalau ni kalau dia suruh tadi soalan tadi dia suruh uh, apa ni uh, tuliskan Uh, apakah uh, code nomeniknya So kita baca Sini awal ni Ini adalah load node okay, Kenapa load node? Sebab dia slice kat sini okay, Dia adalah uh, Block yang baru Starting okay, Jadi load node Kita masukkan datanya Data kita baca apa yang ada di sini Ataupun mengikut pada pernyataan tadi Jadi kita tuliskan datanya okay, Selepas tu okay, Load node kita jumpa load Okay, load di sini sebab kenapa load? Sebab ini block yang baru di sini. Okay, so di atas ni, ni mesti load lah. Okay, load sebab kita yang design begitu kan. So sini load dengan datanya. Okay, dan di bawah, okay, kita baca lita ni, kita design lita ni, kita baca di sini. Kemudian kita ke bawah dulu. Okay, jangan terus. Kita bawah dulu. Okay, baru kita teruskan. So di bawah kita akan jumpa all. Okay, dengan datanya 0100. Kemudian, di sini ada dua load. Okay, ni load not load. Ada dua load yang kita sambung secara siri. Okay, dua load yang kita sambung secara siri. So, kita ada arahan end load, okay, tanpa data. Okay, so sini kita ada end load, okay, tanpa data. Kita kena masukkan program ni, end load ni, okay, tanpa data. Kena masukkan program end load ni. Kalau tak, nanti kita jadi uh, program jadi tak betul. Okay, kemudian kita ada end node. Sini kita buat end node tadi. Okay, end node. Okey, dengan data dia dan out. Okey, sini out dengan data data dia lampu merah ni tadi. Okey, ini adalah kemudian ke bawah tadi ini uh, rajak yang baru, blok yang baru di bawah. Okey, ini blok yang baru mestilah starting dia adalah load. Okey, load datanya adalah 01000 dan kita akan jumpa tim. Ah, ha, tim ni pada bahagian output tim. Okey, tim yang mana? Tim yang 000. Yang mana masanya adalah uh, uh, 30 saat tadi Masanya 30 saat So sini okay, Di bawah kita nak hidupkan Sini adalah load okay. Load tadi load yang mana? Load yang team tadi Team yang kita uh, nyatakan tadi okay, Untuk data dia Dan out Out yang mana? Out lampu hijau yang kita nak masukkan Kita masukkan data dan end Okay, so di sini bila dah siap Okay, Maksudnya di sini, kalau kita nak compare balik kita punya jawapan betul ke tak? Sini kalau kita tengok logik lain yang ada, satu, dua, tiga, empat. Ada empat logik lain kan? Ya. Yeah. So bagaimana kita nak tengok logik lain kat sini kita buat betul ke tak? Kita tengok, untuk uh, logik lain dia mesti uh, bermula dengan load, berakhir dengan out. Atau bermula dengan load, berakhir dengan team. Atau bermula dengan load, berakhir dengan uh, counter, CNT. okay? Okey? so di sini kalau kita tengok berapa logic line yang kita dah buat. Okey kita follow. Okey sini load bermula dengan load berakhir dengan out. Mana out sini. So sini satu logic line. Sini bermula dengan load, okey berakhir dengan team. Bab team, team tadi kita kata pun adalah output kan. Ini yeah. dua logic line. Okey logic line yang kedua. Bermula dengan load berakhir dengan out. Ni load berakhir dengan out. Logic line yang ketiga dan end, ending the program ini adalah logik lain yang keempat ni mesti yang akhir, okay, uh, yang, yang terakhir untuk kita punya program mesti kita masukkan, okay? Kalau tak nanti kita tak boleh tak selesai, jawapan kita. ya yeah, cikgu. Dan yang ni kalau kita buat macam ni dah lepas mak maknya kita dah dapat dah 15 markah makan penuh. Ya betul. Aa. Kalau tanpa salah di sini kita okay. akan dapat 15 markah untuk kertas ni. Ah okeylah cikgu. Dan begitulah kita boleh semak jawapan kita untuk memastikan kita dapat markah maksimum dan untuk kali ini adalah 15 markah. Kita akan berat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021 percutan. DD TV KPN Didik TV KPM Anda sedang menonton sukses SPM 2021 pecutan bagi mata pelajaran pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik dan kita akan teruskan dengan bahagian B. Silakan cikgu Okey, kita teruskan untuk, untuk contoh soalan yang seterusnya. Okey, soalan ini okay, Raja 3 menunjukkan dua jenis aplikasi lita elektronik yang menggunakan komponen elektronik optik. Okey, dia tunjukkan uh, dua lita ataupun apa-apa sajalah. Okey, ini contoh. ini contoh eh, dua lita. Belita A, kita ada lita B. Okey. Soalan, pilih lita yang paling sesuai untuk digunakan sebagai lita pengesan cahaya. Soalan dia suruh pilih, pilih lita yang paling sesuai. Kita ada dua-dua lita. Okey, nyatakan fungsi komponen Q1 untuk biasanya ini soalan, uh, mungkin soalan ada, soalan tambahan okay, untuk backup uh, calon. Ataupun tengoklah soalan apa. Soalan Kalau soalan dia full bagi untuk pilih ataupun untuk uh, bahagian A saja, maksudnya kita uh, buat rumusan untuk bahagian A saja. Okey, untuk bahagian B, jika ada soalan, maksudnya kita, di, biasanya dia akan merujuk kepada mana-mana, lita A ataupun lita B. Okay, so bagaimana kita nak buat soalan ni? Bagaimana kita nak menjawab soalan ni? Bagaimana kita nak menjawab? Okay, yang paling saya nasihatkan untuk calon, okay, kita jawab dalam bentuk jadual. Okay? Kenapa dia jawab dalam bentuk jadual? Bila kita jawab dalam bentuk jadual ni, kita boleh nyatakan untuk bagian A dan pada benda yang sama juga kita boleh comparekan ataupun kita bandingkan kita nyatakan fakta-fakta yang ada untuk bahagian B. Jadi kita tidak akan terlepas. Bukan saya kata wajib tak tetapi kalau kita buat dalam bentuk jadual ni, kita akan dapat seiring sama-sama kita kita ulas untuk uh, apa ni bahagian litah bahagian A, litah bahagian B ataupun apa sajalah komponen bahagian A, komponen bahagian B. Kita tidak akan terlepas yeah. kalau kita buat dalam bentuk jadual. Okey. Uh. Okey, di sini kalau kita lihat tadi kita buat sedikit analisis untuk kita nak pilih uh, uh, untuk kita nak menjawab tadi kan. Okey, kita tengok litar di sini apa yang kita nak apa yang kita nak apa yang kita nak yang kita nak, nak, nak nak buat. Okey. Apa yang boleh kita tengok? Okay, yang pertama kita ada sini ada LDR. Okey, yang sini ada a uh, foto transistor. Okey. Itu uh, maksudnya dua komponen ni yang kita sebab soalan pun adalah sebagai litar pengesan Cahaya. Maksudnya, kita... Soalan ni berfokus kepada... Uh, uh, untuk kita buatkan lita pengesan cahaya yang mana komponen ni. Komponen ni... Fokus pada komponen ni. Jadi, kita menghurai ataupun fakta yang kita masukkan, yang kita huraikan adalah berdasarkan kepada dua komponen ni untuk lita A dan lita B. Okay? Tetapi, jika katalah contoh pelajar dia tidak ada idea kan nak buat. Okay? Nak... Uh, Uh, komponen, uh, apa ni tidak ada idea untuk menulis uh, tentang komponen ke tentang apa apa yang dipamerkan oleh lita ni lita A ataupun lita B okey kita boleh uh, boleh utarakan boleh tulis sebagai jawapan contoh kita kata kita ada Q1 ini kalau tidak ada langsung tidak ada apa ni kita tidak ada fakta tentang uh, kita nak kita nak huraikan uh, LDR dengan fototransistor uh, ni kan okey jika saya kata tadi jika tidak ada langsung idea Okey, ah, bolehlah buat untuk komponen yang ada ni untuk kita huraikan. Okey, itu pilihan terakhir ya. Eh. Okey, bagaimana tadi? Okey, kalau kita tengok di sini Okey, lita A, okey berkendali apabila mengesan cahaya di sekitarnya. Okey, untuk lita B dia memerlukan memerlukan keamatan cahaya yang tinggi untuk berkendali. Okey. Uh, kecekapan kendalian kurang kerana kepekaan cahaya rendah. Okay, suhu suhu lebih mempengaruhi uh, uh, ataupun suhu lebih uh, pengaruh atau merubah keringkat kerintangan okay. yang ini tadi Okay, kalau kita boleh bandingkan A dengan B terus ni ini mengesan cahaya Okay, maksudnya kita kita tuliskan litar A tadi kita tuliskan apa yang ada boleh juga dan perkara yang sama pun kita uh, tuliskan untuk uh, huraian yang kita buat untuk litar B pun sama juga tadi kita bercerita tentang uh, berkendali apabila cahaya cahaya ada di sekitarnya. Okey, bagaimana dengan keadaan lita B pula? Okey, ha, fakta dia, okey, berkendali apabila mengusan cahaya yang diarahkan kepadanya sahaja. Okey, ha, yang ini maksudnya, kalau kita sini tadi, saya kata kalau kita dah buat jadual tadi, kita ada jadual, kita tulis fakta yang pertama dan untuk kita ingat, kita tulis, boleh boleh je terus untuk uh, untuk uh, fakta yang sama tetapi untuk Lita B. Tadi saya kata kenapa kita buat jalan jadual ni supaya kita hurai benda yang sama. Ha. Uh, supaya kita uh, dalam jadual ni kita, dia guide kita kan. Kita Ini boleh kita cerita tentang Lita A sebagai rujukan lah yeah. untuk Lita ha. B. Ya. Ha. Yeah. Ha. Okay. Uh, sebagai rujukan kita. Ini kita cerita tentang bagaimana bagaimana kita gunakan cahaya tu Okey. Yeah. okay, untuk Lita A dan Lita B. Okay, supaya jadual ni memandu kita sebenarnya untuk kita menulis Uh, apakah cahaya yang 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 perlu kita huraikan untuk kedua-dua litar ni. Kalau kita tidak ada jadual, mungkin kita buat mungkin kita akan tulis A Uh, lita A uh, Untuk kenyataan Lita A Kita tulis tentang suhu Contoh kan yeah. Untuk kenyataan Lita B Kita cerita pula tentang uh, uh, Benda lain Kos ke apa ke Jadi dia tak kena Kan ah. Jadi kalau kita buat jadual Kita akan ikut so, Maksudnya Bila Lita A Kita cerita tentang Cahaya di sekitarnya mm -hmm. Lita B pun Kita cerita cahaya juga ha, Itu maksudnya uh, Lebih tepat Kita punya huraian untuk kedua-dua kedua-dua tu. Untuk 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 perkara yang sama yang lain pun sama. Hmm. Maksudnya yang ini jadual ni untuk guide kita supaya kita betul untuk menulis huraian ataupun fakta yang kita nak yang kita nak tuliskan tadi. Baik cikgu. Okey. ini kepekaan tinggi. Okey, ini adalah kecekapan kendalian dia. Okey, ini adalah nota-nota apa ni? fakta yang perlu kita tuliskan. Okey. Okey dan soalan tadi dia suruh pilih kan ah ha, ini kadang-kadang cara terlupa satu satu benda ni. dia suruh pilih dia tak pilih apa nanti rugilah makan kan yeah. so bila dia suruh pilih kita pilih lah tadi uh, kalau kita lihat kedua-dua litar, kedua-dua ataupun kedua-dua bahan, kedua komponen, kedua-dua apa saja yang dibandingkan, kita scan dulu, kita tengok manakah yang lebih memberi kelebihan. Sama ada A ataupun B. So, kita bila kita scan kedua-duanya, okay, so kita tengoklah mana fakta yang memihak untuk kita memilih, itu yang kita pilih lah. Salah pilih pun jadi salah juga kan. Ha, so, kita scan awal tu untuk kita memilih apakah fakta yang memberi uh, kelebihan kepada kita. Tapi kita hurai, hurai dua-dua ya. Ha, jangan hurai satu saja. Nanti markah kita akan dapat sebelah saja. Okey. Okey, itu okey, Lita A so kita pilih Lita A. Ha, maksudnya kita kena calon kena tuliskan apakah pilihan dia tadi. Okey, soalan dia tanya fungsi Q1 sebab itu tadi soalan tanya apakah fungsi Q1. Okey, dalam soalan ni tadi, okey, dia tanya fungsi Q1. Q1 tadi adalah transistor. Jadi transistor tadi adalah berfungsi sebagai uh, swiss dan penguat. Ataupun apa sahaja soalan yang berkaitan dengan maksudnya kita kena ada sedikit knowledge atau pengetahuan tentang uh, perkara yang dirujuk tadi. Okey, kita tengok soalan seterusnya. Okey, soalan yang seterusnya. Okey, Raja menunjukkan satu lita penguat. Okey, Raja menunjukkan satu lita penguat. Okey, nyatakan nama komponen... Uh, nyatakan nama komponen penguat okey uh, terangkan kendalian uh, terangkan kendalian lita okay. terangkan kendalian lita okey dia minta nama komponen ini dia kata lita penguat namakan komponen pe penguat okey ini berhati-hati ya dia tanya namakan komponen penguat okey apa jawapannya agak-agak ni okey jawapan kita tahu pun penguat transistor adalah sebagai ...penguat. Tadi kita kata transistor... ...fungsi transistor adalah satu sebagai... ...penguat dan satu lagi sebagai switch, switch. tadi kan? Ya. Yeah. Ha, Okey. So... Pengu ...komponen penguat tadi adalah transistor. Okey. Soalan. Tadi so terangkan... ...kendalian litar. Okey. Bila soalan... ...terangkan kendalian litar ni... ...okey. So kita kena... Uh, uh, ...ceritakan satu per satu. Okey. Okay. So yang ini... ...transistor dipincang ke depan... apabila tapak manca base emitter uh, disambung. Okey, yang ini okey, saya nasihatkan semua orang, saya rasa semua cikgu-cikgu awak pun dah nasihatkan buat secara point. Okey, jangan buat secara karangan. Kita bukan menjawab bahasa Melayu Kita menjawab adalah subjek pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik. So kita jawab secara point. Apa point yang seter seterusnya? Okey, ini point yang seterusnya untuk kita jawab. Okey, dan kita tuliskan satu persatu. Sekiranya katalah tidak ingat untuk poin-poin yang perlu kita jawab ni, okey, uh, pelajar ingatlah apa pincang atau uh, transistor bagaimana dia berfungsi, okey nyatakan sekurang-kurangnya ada sedikit uh, apa ni urutan untuk kita menceritakan uh, proses transistor tersebut. Okey uh, ataupun apa-apa saja saja kalian kan, jangan biarkan jawapan tu kosong saja tidak bertulis. Okey, kalaulah pening juga nak jawab, tak dapat nak jawab, tidak ada idea, tengok gambar rajah, apa rajah yang diberi, cuba menulis. Apakah kendalian yang diminta? Satu per satu, jangan biarkan jawapan kosong. Okey, baiklah cikgu dan uh, itulah dia kata-kata uh, nasihat daripada cikgu Zaharatul bagi mereka yang akan uh, ataupun bakal uh, menduduki SPM nanti. Dan mungkin cikgu boleh berikan sedikit um, pesanan kepada mereka juga. Okey, untuk pesanan SPM kita akan hadapi ini, okay, untuk cemelang saya nasihatkan semua. Okey, pelajar-pelajar satu Malaysia yang mengambil subjek pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik ni buat latihan kendiri. Bermaksud set yang ada yang cikgu dah buat tu, kita ada kertas satu, bahagian A dan bahagian B, buat latihan sendiri, buat latihan kendiri, patuhi masa. Dua setengah jam, patuhi masa, buat latihan, kemudian kita semak jawapan. Tak perlu nak suruh cikgu pun semak, sebab cikgu dah bagi jawapan kan. Kita semak, kita semak jawapan, boleh tak kita capai markah A plus ataupun B plus. Kalau B plus tu maksudnya kurang lah kan. Ha, so kena buat lah latihan 2B yang seterusnya. Supaya okay. kita dapat jawapan kita yang sepatutnya kita tulis. Yeah, yeah. Dan pada hari menjawab nanti, jawab di ruang yang diberikan. Okey, tak cukup kertas, angkat tangan. Okey, itu saja. Selamat maju jaya. Semoga cemerlang dalam subjek PKI pada 15 hari bulan 3 ni nanti. Terima kasih Cikgu Zahra. itulah saja untuk hari ini dan harap anda semua dapat maka maksimum bagi kertas ini dan kita akan berjumpa lagi di kelas yang seterusnya. Semoga berjaya.